tujuh, chapati kita dengan kari tulang is done. Okay, kita nak try buat chapati susu. Ha, resipi kawan TikTok kita. Okay, dia kata chapati susu. Tapi ada kawan-kawan komen kata ini bukan chapati katanya. Sebab kita tak guna tepung atar, kita guna tepung gandum. Tapi tak apalah. Terima kasihlah kepada yang punya resipi. Apa-apa pun, roti chapati ke, roti nan ke, janji roti kan. Ini susu rendah lemak. Hari ni Kak Lo guna 400 ml. Kita panaskan. Ini sedikit garam lah. Garam tu secukup rasa kita lah. Okay. Kita bagi dia mendidih. Kita kacau-kacau lah kan. Nanti kita rasa ni. Tak cukup, tak cukup. Tak lagi nak buat tepung lagi kan. Okay. Tu. Kita kacau sampai dia beruap. Kacau-kacau. Kalau 100 ml susu, 1 cawan tepung gandum. Ini Kak Nur guna 400 ml, Kak Nur guna 4 cawan lah tepung gandum ya. Bukan cawan macam mak tu ya, cawan yang kita minum kopi biasa tu yang 250 ml tu ya. Teruskan kacau sampai dia beruap. Nampak kan? Nampak dia punya uap naik kan? Okey. Bila dia beruap macam tu, kita tutup api. Ha. Okey. Sekarang kita masukkan tepung ya. Masukkan tepung. Okey. Tukang ke semua tepung ni, kita kacau dia. Kacau. Okey. Kacau. Tapi dah tutup ni tau. Kita terus kacau dia sampai susu tadi tu dah kering ya. Tengok. Okey, nampak tak? Dia dah berketul-ketul macam ni kan. Tu. Okey. Okey. Sekarang kita okay, nampak dah tu dia dah ni. Okey. Kita kena celup tangan kita dengan air. Kita ketul-ketulkan sini. Tapi sini panas, saya nak salin dulu dalam bekas ya. Okey, nampak tepung tu macam ni kan? Okey, kita gunakan air biasa ya. Okey, kita celup-celup tangan kita, kita perui-perui sini, kita kena bagi dia berketul. Kita celup-celup je air. Okey, ni dah suam-suam ya. Jangan sampai sejuk sangat. Air tu tak payah tuang tuang terus pula. Kita guna yang lekat-lekat. Kita percik-percik je gitu. Okey. Kita buat dia sampai jadi dough. Okey. Kita kena buat dia sampai jadi dough. Okey, kita bela air dah percik-percik lagi. Yang ni ikut kesesuaian lah ya. Panas tau. Panas. Jom kita jadikan dia dough. Dough tadi, kalau dia agak lembik kan, kita boleh tambah sedikit tepung dan kita uli dia kan supaya dia jadi dough yang macam ni. Ha. Okey, ha, jom kita canai dia. Kita try jadi apa roti kita ni. Okey, mula-mula kita buat dia ketul-ketul dulu ya. Kita bagikanlah dia untuk beberapa biji. Okey. Kita buat macam ni lah. Okey.
Okay. Ikutlah besar mana kita nak, kita boleh buat. Okay. Okay. Jadi kita dapat 10 biji bol. Ha, ini dough kita tadi. Okay. Sekarang kita gelek. Pan tu sediakan panas siap-siap ya. Kita tengok apa jadi ni. Ha, selalunya kalau bulat-bulat ni Kak Nonya fail lah. Tak bulat selalunya. Aduh. Kalau dia melekat, kita campur ni lah. Tabur tepung lah sikit. Okay. Ha. Okay. Sekarang kita bubuh dalam pan. Pan. Mana pan kita? Okay. Pan dah panas. Dough tadi yang kita bulat-bulat tu kita dah canaikan. Okay. Kita bubuh dulu. Api kita sikit aja ya. Tunggu tau. Ha. Kita tengok tu ya. Ha, kita tengok. Tu. Ha, alhamdulillah. Jadi. Jadi ya. Ha. Thank you yang bagi resipi. Thank you. Thank you. Nanti kita makan dengan kari. Kari daging. Ha. Itu dia. Okay. Jadi. Okay. Ha. Thank you. Kejap eh. Okay, nanti kita makan dia. Kita bubuh kari siap. Okay. Hampa jangan lupa subscribe, like and share. Thank you ya support Kak Noh. Bye.